عَلَيْكَ نَبَأَهُمْ بِالْحَقِّ إِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ هُدًى وربطنا على قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا فقالوا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لَقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا هَؤُلَاءِ قَوْمٌ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لولا ياتون عليهم بسلطان بين فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من امركم مرفقا وترى الشمس اذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين

يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا تحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد <applause> لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم, وكذلك, بعثناهم وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعض يوم قالوا, يوم بعض يوم. قالوا ربكم اعلم بما لبثتم فابعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ وَلْيَتَلَطَّفُ وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا اذا ابدا. ولن تفلحوا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. أما بعد Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Salawat serta salam ke atas Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Juga ke atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah uh, ayat yang kita baca sekejap tadi iaitulah dari surah Al-Kahfi ayat yang ke sembilan dan ini merupakan ayat pertama yang Allah Ta'ala cerita tentang Ashabul Kahfi di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata Am hasibetah Apakah kamu sangka? Hasibta ni sangka. Am hasibta apakah kamu sangka? Anna ashabal kahfi bahawa orang-orang ashabul kahfi. Warraqim dan arraqim. Sebahagiannya menyebut sebagai nama anjing, sebahagian juga menyebut sebagai nama lembah dan ada juga menyebut sebagai batu bersurat. Yang mana dipahat dan diletakkan di tepi gua ni menceritakan kisah mereka. Jadi Allah Taala kata am hasibta, apakah kamu menyangka ashabul kahfi dan batu bersurat mereka itu kanu min ayatina ajaba kanu min ayatina ajaba termasuk dari tanda-tanda kekuasaan kami yang menakjubkan ayat ni permulaan Allah cerita dengan Allah sebut apakah kamu sangka kenapa kerana orang dahulu mereka dah dengar dah cerita ashabul kahfi orang Yahudi pun dengar cerita ashabul kahfi sehingga mereka pernah tanya Nabi SAW tentang ashabul kahfi jadi pada mereka mereka kira cerita ashabul kahfi ini termasuk dari cerita yang sangat menakjubkan jadi Allah Ta'ala tanya, apakah kamu kira cerita mereka ni termasuk dari perkara yang menakjubkan? Berkata Ibn Abbas, soalan ini Allah tanya, nak menunjukkan bahawa ada lagi benda yang lebih menakjubkan daripada cerita Ashabul Kahfi kalau nak dikaitkan dengan kekuasaan Allah. Bukanlah cerita Ashabul Kahfi itu sesuatu yang paling menakjubkan dalam menunjukkan kudrat dan kekuasaan Allah. Bahkan penciptaan langit, penciptaan bumi, penggiliran malam dan siang, perjalanan matahari dan bulan serta ke keberadaan bintang-bintang dan yang lain-lain daripada makhluk ciptaan Allah itu lebih agung dan lebih besar daripada cerita ashabul kahfi ar-raqim raqim tu ada beberapa pandangan ada yang kata nama lembah nama tempat ada yang kata nama anjing ada yang kata batu yang bersurat yang duduk di pintu gua jadi orang dulu dia anggap ni cerita hebat Cerita yang mengagumkan, meng, menunjukkan tanda kekuasaan Allah. Allah Ta'ala kata, eh tanda ciptaan langit dan bumi lagi besar daripada itu. Apakah kamu sangka yang ini adalah termasuk perkara menakjubkan? Bagi Allah, kalau ashabul kafir ada berapa orang? Tujuh orang. Benda yang Allah Ta'ala boleh hidup ke bilion manusia ni. Cerita Ashabul Kahfi tu dia duduk Sembilan tahun. Allah Azza wa Jalla boleh cipta manusia daripada tak ada kepada ada. Tapi Allah cerita juga lah cerita Ashabul Kahfi ni kerana mereka nak mengaitkan dengan keagungan Allah. Cuma dalam masa yang sama Allah ingatkan bahawa tanda kekuasaan Allah ni lebih agung lagi pada cerita Ashabul Kahfi. Kalau manusia boleh kagum dengan cerita Ashabul Kahfi, patut dia lebih kagum dengan penciptaan langit bumi, matahari, bulan, bintang dan seumpama dengannya. Cuma tanda Ashabul Kahfi itu berlaku kerana berlaku keadaan khusus pada umat terdahulu yang menyebabkan Allah membuktikan kekuasaan dia. Baik. Dan bukan sekali itu, je Allah membuktikan kekuasaan dia Ashabul kafir ni antara bukti bahawa Allah mampu menghidupkan kembali Bukan sekali ni kita pernah ada sebut dah Dalam Quran cerita banyak kali Allah Ta'ala membuktikan Pertama dalam surah Al-Baqarah cerita Orang Bani Israel yang bunuh Orang tu sehingga tak tahu siapa yang bunuh dia Tanya Nabi Musa, Nabi Rasul Musa kata semulih lembu. Ambil lembu, ambil bahagian daripada lembu tu pukul si mati. Nescaya dia hidup balik dan dia akan bagi tahu siapa bunuh dia. Hidup balik. Tanda dah. Dalam surah Al-Baqarah juga Allah Subhanahu wa taala cerita alam tara ilal ladina kharaju min diarihim wa hum ulufun hadharal maut. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Ada juga orang yang mana satu kampung. Kharaju min diarihim uluf. Mereka ni keluar daripada kampung mereka. Beribu-ribu bilangan mereka. Kerana takut kepada kematian. Faqalahumullah, Allah pun kata kepada mereka, "Mutu, mu takut kepada mati, matilah kamu semua." Mati, thumma ahyahum, kemudian Allah hidupkan mereka kembali nak membuktikan kepada mereka kekuasaan Allah tu dalam surah Al-Baqarah juzuk yang kedua juzuk tamu ada cerita orang mati balik, orang hidup balik juzuk yang kedua ada cerita orang mati hidup balik mari juzuk ketiga cerita Nabi Ibrahim alaihi salam bila dia tanya macam ayat sorry cerita sebelum cerita Nabi Ibrahim dalam juzuk yang ketiga cerita Uzair dulu Lalu di satu kampung, tengok kampung ni tandus gersang siapa boleh hidupkan balik kampung ni. Allah matikan dia. Hidup 100 tahun. Mati 100 tahun tidur. Hima hak dia naik tu mati repuk hancur. Cukup 100 tahun Allah bangkitkan kembali. Bila ditanya berapa lama mau tidur, dia kata aku tidur satu hari atau separuh hari. Tak, kamu tidur 100 tahun Tengok unta, tengok himar Fanzur ila himarika Walina ja'alaka ayatan linnas Fanzur ila al-izami Kaifanu shizwa Thumma naksuha lahma Benda Allah tunjuk pula depan dia Bagaimana Allah hidupkan himar tu Jadi Bukan cerita pelik ashabul kahfi Ada lagi sebelum dia bertentu Mari Nabi Ibrahim AS Nabi Ibrahim pula tanya Allah Macam mana Allah hidupkan orang mati Allah kata kau ambil empat ekor burung, cincang-cincang burung tersebut, gau-gau-gau, ambil letak atas puncak bukit, empat puncak bukit. Kemudian kamu panggil burung tu datang. Semayati nakasaya. Burung tu akan datang berjalan kepada kamu, bukan terbang tak, berjalan. Nak membuktikan inilah burung yang dicincang tu. Takut-takut kalau terbang burung lain terbang. Mari burung lain mu tak tahu mu tak kenal ni burung tu yaktina ya. burung tu mari dalam keadaan berjalan nak membuktikan kekuasaan Allah Jadi mereka sangka ashabul kahfi cerita hebat Betul lah hebat tapi jangan lupa ada tanda kehebatan Allah yang lebih agung daripada itu ha macam hak saya cerita sebelum ni lah viral dalam youtube tu oh, seorang yang dia nak masuk islam tu dia tanya Allah tanda dia hak oh, duduk dalam bilik dengan lilin tu eh? ya Allah aku nak masuk islam ni tunjuklah tanda kat aku kamu ni ada ok ya Allah kurang kurang mati ke lilin ni one two three mati tak mati Ya Allah, peluang sekali lagi. Aku nak masuk Islam ni, ya Allah. Sekali lagi peluang. 1, 2, 3, mati, tak mati. Hei, dia kata, ya Allah, jangan main-main. Lah, Betul-betul lah, aku nak masuk Islam ni. Nak tu tunjukkan kepada aku, tanda kamu ni wujud dia. Kalau kamu wujud, matikanlah lilin. Yeah. Okey, last chance, last chance ni. 1, 2, 3, tak mati. Dia kata, kau Tuhan tak sayang aku masuk Islam. Dia pun duduk, buka quran Tiba-tiba buka quran ayat ne? sesungguhnya penciptaan langit dan bumi, matahari dan bulan, pergiliran malam dan siang, semua gini-gini gini, -gini ni, sudah cukup menjadi tanda bagi orang berakal. Lelah tu juga masuk Islam. Ah ha, masalah tu. Dia minta tanda lilin mati, dia lupa tanda matahari Allah boleh matikan. Eh, Bukan sekat lilin nak mati Matahari Allah boleh tutup Mari gerhana matahari gelap gelita Pada malam hari Allah benamkan matahari Terbenam dia Ganti pula malam Siang Allah Ta'ala gilin Mu nak mati lilin Sebagai tanda nak masuk Islam Gitulah soal Kamu kagum dengan cerita Ashabul Kahfi Tapi kamu tak kagum dengan matahari Bulan, bintang, semuanya Ajaib Supa juga manusia lah ni. Kagum orang ah, buat robot. Oh hebat orang ah, ni buat robot. Mengingat buat robot tu macam menakjubkan. Allah yang cipta manusia tu lagi menakjubkan. Tapi mu tak tunduk kepada Allah. Bila manusia boleh cipta robot, kamu puji melangit. Tuhan yang cipta kamu, kamu langgar hukum dia. Manusia kagum dengan benda yang kecil. Dia lupa kepada benda yang... Dia baru diberi sedikit ilmu Dia rasa dia hebat oh, Baru sedikit ilmu Mungkin orang ni ilmu pe, pe, apa tu, Reka bentuk Orang ni ilmu kira-kira Orang ni ilmu tanaman oh, Dia boleh buat cantuman pokok Daripada pokok apa tu kuih ni keluar dahan boleh buat pokok durian pula satu pokok ada dua tiga jenis buah pula oh. dia rasa dia hebat tapi sebenarnya yang menciptakan pokok daripada asal tu yang paling hebat yang ciptakan langit matahari bumi bintang semua sekali kalau tak ada air pokok nak hidup macam mana kalau tak ada besi manusia nak buat lagu mana ha Robok-robok tu tak ada ilmu tu semuanya datang dari Allah jadi berkata Abdullah ataupun berkata Ibn Abbas allazi ati utika bihi eh? Ha? Ataitu kabihi min al-ilmi wa sunnat wal kitab afzal min shan ashab al-kahf raqim Berkata Ibn Abbas maksud ayat ni sesungguhnya apa yang aku datangkan kepada kamu dari ilmu dan sunnah dan al-kitab lebih baik daripada cerita ashabul kahf. Cerita ashabul kahfi adapun al-kahfi adalah gua maknanya gua yang ada di bukit nama dia al-kahfi ar-raqim adalah lembah yang dekat dengan ailah ada yang kata ar-raqim ismul wadi dan dikatakan juga ar-raqim huwa al-lawh min hijarah katabu fihi qasasa ashabil kahfi thumma wada'uhu ala babil kahfi dikatakan ar-raqim juga adalah batu yang ditulis cerita mereka ni kemudian diletakkan di pintu gua baik eh batu tu ha nanti cerita dah ada sampai lepas ni cerita batu ni muncul akhir sekali cerita batu cuma disebut di awal ni sebagai cerita ringkas masih lagi cerita ringkas Allah Allah taala kata id awal fityat ketika mana para pemuda berlindung ilal kahfi kepada gua tersebut Faqalu mereka berkata Rabbana wahai Tuhan kami Atina min ladunka rahmah Kurniakanlah kepada kami dari sisi engkau rahmat Wahai lana min amrina rashada Dan sempurnakanlah bagi kami petunjuk yang lurus dalam urusan ini Jadi kisah ni tentang kisah pemuda Ha, kisah pemuda yang berlindung dari yang berlindung di gua bersembunyi dari kaum mereka bila mereka masuk gua mereka minta perlindungan dengan Allah Subhanahu wa taala ala lalu kami tutup telinga mereka fil kahfi di dalam gua itu sini na ada sini ni beberapa tahun beberapa tahun yang ni kami tutup telinga iaitu kami tidurkan mereka kami tidurkan mereka sehingga mereka tak dengar apa pun yang berlaku Thumma ba'athnahum Kemudian kami bangkitkan mereka Lina'lama ayyul hizbaini Agar kami mengetahui di manakah di antara dua golongan itu Ne? Eh? Dua golongan itu yang lebih tepat menghitung Berapa lama mereka tinggal di dalam gua Berapa lama mereka tinggal di dalam gua Ne? Eh? Baik. Jadi itu cerita ringkas di mana Allah Subhanahu Wa Taala tidurkan ashabul kahfi di dalam gua kemudian bangkitkan mereka kembali supaya menjadi hujah kepada orang yang berselisih. Kemudian Allah Taala kata di ayat 13 nahnu naqussu alaika naba'ahum bil haqq kami akan ceritakan kepada kamu... ...kisah mereka dengan benar. Okey? Dengan sebenarnya... ...innahum fidyatun amanu... ...mereka itu para pemuda yang beriman. Amanu bi rabbihim... ...beriman dengan Tuhan mereka... wazidnahum huda... ...dan kami tambahkan hidayah ke atas mereka. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah... Ayat ini satu ada beberapa faedah. Yang pertama Innahum fityatun mereka itu adalah para pemuda. Ayat ini menunjukkan banyak kebanyakan orang yang mula ikut dakwah Rasul yang boleh menerima petunjuk agama ni adalah golongan pemuda Adapun orang-orang tua dari kalangan kafir Quraisy dan juga yang lainnya agak sukar mereka nak menerima kebenaran setelah lama mereka berada di atas jalan mereka ambil ambil intibar tu kadang-kadang orang muda ni dia muda pasal dia kosong lagi dia tak tahu dia baru nak belajar ha, belum korupt canvas tu putih lagi jadi orang nak corak tu mudah berbanding orang tua orang tua ni dia punya tu dia ada dah pemikiran dia kalau kita nak bersihkan dia kita kena tuang dulu buang air dia tu kemudian nak masuk air baru ah ha, tu payah. Ah ha, orang muda ni mudah gelas tu memang kosong masuk je. Jadi selama kita ni apa tu adanya para pemuda anak-anak remaja dan sebagainya masa itulah kita tanamkan mereka dengan akidah dan agama setengah orang tu masa muda dia tak apalah dia muda lagi nak dia muda lagi nanti dia tua orang dia pandai lah tu dia taubat aku dulu pun lagu tu juga ah ha, dia kata aku dulu tu bukan hujah pertama aku dulu muda mula ni sampai umur ni hak muda lelah ni ni belum tentu sampai umur yang kamu sampai tak berapa ramai hot best kita memang dah dulu ada kemudian tak ada macam Ustaz Safuan Badri ceritalah, lah hmm. kalau kita dia union reunion nak reunion habis universiti kerja belakang masa tu tak sibuk lagi reunion umur 30 tahun ah, uh, jumpa balik Umur 30 tahun, jumpa balik uh, Mungkin jawab, berapa? Gapa? Tanya Pasal tu, masa cari kerja Reunion 10 tahun lepas pada tu, umur 40 tahun Tanya, anak ada berapa? Betul tak? Reunion sekali lagi, umur 50 tahun Dia tanya, berapa pula? Cucu ada berapa? Reunion sekali lagi, umur 70 tahun eh, 60 tahun nah, maka ubat apa Makan ubat apa orang ada nyakit ke apa umur 70 tahun jumpa mana lagi best kita berapa orang dah tinggal jumpa 80 tahun tanya dia mu ni siapa mu ni <laughs> Tak ingat dah. Lupa. Jadi fokuslah pada waktu tu muda. Zaman kita ada waktu untuk belajar, belajar. Anak-anak kita ajarlah waktu dia usia muda, remaja tu dah ajak dah. Jangan tunggu kita kata tak apalah. Banyak orang dia anggap tak apa nanti dia tua dia belajarlah. Aku dulu pun lagu tu juga nakal juga. Aku dulu tu bukan hujah. Eh, boleh jadi dia sampai pada umur kita dan boleh jadi dia juga tak sampai yang kedua waktu andai kata dia sampai umur kita zaman dia sampai tak sama dengan zaman kita sampai kita lah ni sampai usia tua di zaman macam ni fitnah tak besar lagi sama dengan orang, -orang dulu umur 80 tahun fitnah zaman dia tak sebesar fitnah kita Mari fitnah umur 80 tahun Untuk 30-40 tahun akan datang Lain macam dah Okey Lain macam dah Dan kita tak tahu para pemuda yang membesar hari ini Bagaimana nanti faktu-faktu usia umur mereka tua eh? Sebab itulah kita kata Gunalah kesempatan waktu muda sebelum usia tu. Tua dan ini termasuk dalam hadis Nabi SAW. Lerebutlah lima perkara sebelum datangnya lima perkara. Antaranya masa, mu, masa muda. Sebelum datangnya waktu tua. Ha, dan tua muda ni. Allah ni kira muda belakang lah ada depan ni. Awak ingat ni. Relatif dia. Belia. Selama kita ada kudrat lah ada kudrat kemampuan untuk belajar belajarlah. Ya. Para sahabat dulu ada yang dapat hidayah umur tua dah, memang ada 40 tahun, ada 60 tahun. Ada yang masuk Islam hari ni esok meninggal. Dah, yang penting kita ni kembali kepada agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu faedah yang pertama. Adapun amal masyayikh min Quraisy fa'amatum baqau ala dinihim wa lam yuslim minhum illa qalil. Kalau ikut kepada sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam kebanyakan orang-orang tua dari kalangan Quraisy tidak beriman dengan Nabi. Kebanyakan. Hak ikut Nabi ni orang-orang muda Faedah yang kedua Wazidna hum huda. Ini. Wazidna hum huda. Kami tambahkan bagi mereka hidayah. Al-Imamul Bukhari dan selain daripadanya dari kalangan para imam berhujah dengan ayat ini kepada satu hukum yang diimani oleh ahli sunnah wal jamaah bahawa iman itu bertambah dan berkurang kerana Allah Taala kata kami tambahkan hidayah bagi mereka mereka dah beriman dah kepada Allah lalu kami tambahkan lagi menunjukkan bahawa iman ini ada bertambah dan sebaliknya ada juga ber, berkurang ini i'tiqad ahli sunnah wal jamaah wal jamaah Adapun golongan murji'ah, mereka kata iman ini tak ada kaitan dengan amal. Dia tak bertambah, tak berkurang. Selama dia beriman, beriman lah. Amalan ni tak ada kaitan dengan iman. Semua orang beriman ni sama je. Amalan dia, itu amalan dia. Cuma soal iman, sama. Kita ahli sunnah tau. Amalan ada kaitan. Ada tinggi iman, ada rasa kurang iman, ada ada yang rasa kemanisan iman. Iman dalam hati itu bukan sekadar mengucap la ilaha illallah. Tapi dia ada ni da, di apa? Dia ada nilai dia. Kadang-kadang kita rasa kuat iman, kadang-kadang kita rasa lemah iman. Kita berasa rasa gitu. Bukan kata asyhadu alla ilaha illallah hati kita tu statik macam kita ai IC. Warga negara tak bertambah tak berkurang sama je. Pegang IC warga negara aku orang Malaysia setiap masa kita rasa gitu je kita tak rasa lebih, kita tak rasa kurang pasal apa? warga negara tak tambah tak kurang betul tak? tapi kita beriman ni ada kaitan dengan kasih sayang ada kaitan, kaitan dengan ketaatan, kepatuhan kita sendiri pun rasa kadang-kadang kita rasa kuat iman Kadang-kadang kita rasa lemahnya iman. Jadi betul tak? Lah, betul. Pasal apa? Dalam Quran Allah Ta'ala kata, وَزِدْنَاهُمْ huda Kami yang tambah kepada mereka hidayah tu. Iman. Cuma nak bertambah dengan apa? Nak berkurang dengan apa? Iman ni bertambah dengan amal soleh dan berkurang dengan maksiat. Makin kita buat amal soleh bertambah iman kita rasa kuat makin kuat makin kuat makin kuat sebab tu jangan pernah rasa amal soleh ni adalah maksud maksud maknanya kita rasa kita baik bila kita buat dapat buat amal soleh oh aku baik pasal aku boleh semayang tak amal soleh tu belum lagi puncak kepada Terus dipanggil kehendak yang tertinggi. Kehendak yang tertinggi itu syurga. Amal soleh ni jalan dia. Makin kita kuat iman, gini, gini, gini. Sebelum kita mati, Sebelum kita pijak syurga, jangan pernah kita rasa, aku baik dah. Aku hati dah aku dah. Pasal apa? Iman ni sifat dia bertambah dan berkurang. Amal soleh ni adalah jalan yang menguatkan keimanan. Selama kita taat kepada Allah, maka bertambahlah iman kita. Taatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita jadi orang yang terfitnah talbis dengan amalan. Amalan macam yang Dr. Kamil yang sebut Orang zaman dulu tertinggal qiyam satu malam berasa ahli neraka. Orang kita baru solat satu malam berasa ahli syurga. Pasal apa? Dia rasa amalan dia tu adalah maksud Oh aku dah buat Mereka semaya tiap-tiap hari pun tak rasa lagi ahli syurga Pasal apa? Sebelum mata tertutup di atas keimanan, sebelum boleh bijak Ni ni baru modal baru, baru modal Baru tanah modal baru ni Tak boleh untung lagi, baru tanah modal Orang kita anggap semaya ni dah keuntungan dah. ni baru kita tak nak, kita pun tak tahu Allah nak terima kau tak terima lagi baru modal baru ni tes mayang kau kita baca Quran kita ni baru modal nak jual baru tak tak pergi jual lagi baru kumpul modal apakah seorang tu bergembira bila dia kumpul modal tak dia gembira bila bila dia dapat keuntungan orang nak nego masuk nasi lemak ke apa semua buat mie kicap lah contoh lah Buat opet opet barang penuh di rumah dia. Oh, seronok aku hari ni barang banyak. Barang banyak. Betul ke dia seronok? Tak. Dalam hati dia, dia ada kebimbangan. Pasal apa? Bila aku buat ni, aku akan balik barang ni habis orang beli ke? Ke aku balik barang tulang? Analogi nak suruh faham Pasal apa? Amal soleh kita ni, kita nak serah kepada Allah. Allah nak beli ke tak beli? Inna Allaha hashtara minal mu'minin Allah membeli daripada orang mukminin anfusahum diri mereka wa amwalahum harta mereka bi annalahumul jannah bayarannya syurga. Bahawa para sahabat mereka tidak pernah bangga dengan amal soleh selama belum lagi dibeli oleh Allah. Pasapoh Sayyidina Umar Al-Khattab waktu kena tikam orang puji melangit dia dia kata dia letak tan muka dia bawah dia kata aku tak harap kamu puji aku tapi aku harap aku kamu kata perkataan ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala Jadi iman ni sebenarnya benda yang sangat fragile fragile rapuh nak kata rapuh dari sudut tapi teguh daripada sudut yang lainlah teguh dari sudut usulnya payah nak tercabut nak keluar tapi sifat naik turun dia sangat sensitif hari ni kita maksiat kita lupa istighfar esok berasa lalu sebahagian salaf kata kadang-kadang aku balik rumah aku tengok kesan maksiatku di luar pada isteri dan anak-anakku Buat maksiat di luar rumah. Balik rumah tengok. Apa lah aku nakal macam ni. Seorang ayah, seorang ibu. Dia lupa. Bahawa kesan kepada kehidupan dia. Iman naik turun tu. Bukan sekadar pada diri dia. Dia juga akan memberi kesan kepada ahli keluarga dia. Jadi kita ni jangan bangga dengan modal tau. Kita nega ni tak pernah satu pun. Hak kita jamin. Kena beli. Cuma lah ni kita nak bawa perniagaan tu di tempat jauh kita nak niaga ni tempat jauh macam orang nak pergi berniaga di Syam lah ni kumpul barang kumpul, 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 kumpul nak bagi bawa, bawa berdagang kumpul lah barang dagangan yang terbaik tapi selama dia belum lagi dibeli di, kita tak puas hati lagi tak boleh nak duduk, oh senang aku bila nak dia beli? Bila kita mati, masa itulah kita pergi jual. Masuk hak kita sebut semalam, 4 kali 6 tu, pintu lain tu. Kita masuk pintu lain, bawa balas barang dagangan tu. Sama ada Allah nak beli ataupun Allah tak beli, itu hak Allah. Kita berharap Allah belilah barang dagangan kita. Ha, jadi, selama kita buat ni, iman tu akan bertambah Allah akan tambah lagi Allah akan tambah lagi iman selangkah kita dekat dengan Allah Allah datang pula kepada kita bertambahlah iman siapa yang mendekatkan diri kepada Allah sejengkal Allah dekatkan diri kepadanya hasasta siapa yang dekatkan diri kepada Allah sehasta Allah dekat kepada dia sedepa siapa yang datang kepada Allah berjalan Allah dekat kepada dia dengan berlari Maknanya apa? Hani kata bertambah keimanan dia. Allah suka kepada hamba yang beribadah kepada dia. Seorang hamba bertaubat kepada Allah, kegembiraan Allah dalam mengampunkan dia lebih daripada kegembiraan dia daripada diampunkan dosa. Soal apa? Soal iman ni ada bertambah dan berkurang dan dia sangat sensitif. Sebab tu kita berdoa kepada Allah agar Allah jaga iman kita. Allah jaga hati kita. Allah jaga diri dan keluarga kita. Ha. Dan Allah permudahkan kita untuk beramal dengan amal salih. Dan Allah Azza wa Jalla terima daripada kita amal salih tersebut. Eh? Baik. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala sebut, وَالَّذِي نَهْتَدَوْا Zadahum hudan wa atahum taqwahum Orang-orang yang diberi hidayah Bertambah hidayah ke atas mereka Dan kami memberikan dan datang kepada mereka ketakwaan mereka Dalam ayat yang lain pun banyak juga Liyazdadu imanam ma'a imanihim Supaya bertambah bagi mereka keimanan ke atas keimanan mereka jadi ini salah satu dari ayat Yang menunjukkan bahawa Iman itu bertambah dan juga berku, berkurang Kena tambah semua lah Macam mana hari ni nak tambah kita punya iman Betul tak? Nak tambah piti dia fikir tiap-tiap hari Macam mana nak tambah duit ni Nak tambah gaji, nak tambah tu simpanan bank lah ni ada berapa 10 ribu, 20 ribu, 30 ribu Lalu mana nak tambah lagi tapi iman kita tu tak bertambah. Nah. Semoga Allah Azza wa Jalla menjadikan hati kita ni keutamaan dalam hidup kita adalah soal iman. Allah tetak uji kita betul, eh. Ya? Akan datanglah ujian Allah kepada kita. Supaya kita nak tambah benda-benda selain daripada iman. Nak tambah kereta, nak tambah rumah, nak tambah harta, nak tambah apa lagi? Handphone nak tambah handphone. Nak tambah bini. Nak tambah apa lagi. Tambah belaka. Cuma iman tak tambah. Eh? Huh. Eh? Allahu Akbar. Semoga Allah Azza wa Jalla merimpahkan hidayahnya kepada kita. Menjadikan hati kita hati orang yang beriman menutup keaiban dan kekurangan kita mengampunkan kesalahan kita kerana tidak ada yang boleh menyucikan hati seseorang hamba melainkan Allah baik kita sambung ayat Baik Ay, nak sambung apa lebih hak lagi tadi ni hari ni tak makan tak tanya tak perasan jadi kita berhenti pada ayat yang ke 13 eh? kita akan sambung pada ayat yang ke 14 pada bahasa hari insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik aqul qawli hadha wa asfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh